Hi guys, this is Marshmallow Berry Slime. It's so soft and fluffy. Warna dia pun soft dan dia tahu jugalah kalau rasa dia so fluffy. Okay, jadi mari kita ketahui alat dan bahan yang kita perlukan. Kita menggunakan air biasa, air water biasa ya. Saya menggunakan clear glue, kalau awak nak buat ikut pun tak apa. Food color yang warna pink. Pencuci muka boleh menggunakan berbagai-bagai pencuci muka. Slime activator. Seperti ya. Shampoo, saya menggunakan shampoo jama Sheila. Saya rasa kalau menggunakan jenama ni lebih baguslah. Dan bedak jika diperlukan. Let us start it. Okey, dan mula-mula masukkan 3 sendok clear glue. Kita lambat. Okey, selepas masukkan 3 sendok sudu ni, lalu kita masukkan 2 sendok air. Okey. Okey, lalu gaulkan hingga merata ya. Lalu masukkan pencuci muka sedikit saja. Okey, masukkan macam ni lah banyak dia. Lalu kita gaulkan. Okey. Okey, lalu rata macam ni. Dan selepas itu kita masukkan shampoo Sheila. Okey. Okey, sekiranya masukkan shampoo shampoo ni tak perlu tak banyak. Kalau tak banyak sedikit, okey. Gaulkan hingga merata ya. Selepas digaul hingga merata, lalu masukkan color warna pink. Letak sedikit je. Selepas kau dia akan jadi macam ni, dan lalu masukkan slime egg. Sekiranya melekat, letakkan bedak. Rasanya jadi. Terima kasih kerana menonton video ini. Bye. Supaya bertemu di video yang lain.